Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini kita cuba membicarakan tentang malam Lailatul Qadar. Pada hari ini kita akan cuba membicarakan tentang malam Lailatul Qadar. Sebelum itu, mari sama-sama kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Siapalah kita di dunia ini tanpa ibu bapa dan tanpa guru-guru kita. Terima kasih akan sekaliannya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apakah itu maksud, apakah itu arti, apakah itu pengertian malam Lailatul Qadar? Baik, kita akan menyentuh serba sedikit unsur fiqahnya terlebih dahulu. Barulah kita boleh menghubung kaitkannya ke dalam ilmu hakikat dan makrifat. Fiqahnya menceritakan kepada kita malam Lailatul Qadar ini malam yang dingin tak dingin, panas tak panas, angin pun tidak kuat dan tidak juga lembut. Suasananya tenang, aman, bahagia, dan akan berlaku keajaiban sekeras-keras batang pokok boleh bengkok merunduk, secetik-cetik air di dalam perigi boleh penuh. Itulah gambaran keajaiban malam Lailatul Qadar. Langit terbuka, angin bertiup pun berhenti, sungai mengalir pun terhenti, burung terbang pun terhenti. Tidak ada anjing ya di sekitar kita. Inilah gambaran fiqah. Lalu dengan gambaran fiqah membawa kepada kita mentafsir ilmu hakikat makrifat. Dan malam Lailatul Qadar ini tidak terjadi pada bulan-bulan lain. Hanya terjadi pada bulan Ramadan, bulan puasa. Kalau tidak Ramadan, tidak puasa, Lailatul Qadar tidak terjadi. Dan berlakunya Lailatul Qadar ini malam sehinggalah terbitnya fajar. Siang tidak ada Lailatul Qadar. Ianya hanya berlaku sehingga terbit fajar. Sehingga terbitnya fajar. Lalu kita berfikiran, selepas fajar tidak ada Lailatul Qadar. Siang tidak ada Lailatul Qadar. Hanya malam sebelum fajar. Dia tak faham hingga fajar. Dia tak sebut sebelum fajar, hingga fajar. Lalu menanti-nantilah, menunggu-nunggulah, mencari-carilah kita dengan memasang lampu, dengan memenuhi masjid dan surau pada malam hari
takut tak nampak Lailatul Qadar turun, kita pasang pelita, pasang lilin, pasang api. Kononnya begitulah budaya kita. Habislah kiasan ilmu fiqh, lalu kita ambil apakah maksud isinya di dalam pengertian ilmu hakikat ma'rifat. Muslimi muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para pendengar yang budiman. Kita bermula daripada malam. Malam ini bukan artinya gelap. Malam ini bukan berartinya selepas waktu jam 7.30 sehinggalah jam 6.30 pagi. Bukan berarti malam ini jam 6.30 petang sehinggalah pagi jam 6.30 pagi. Malam ini bukan berartinya gelap, tidak ada bulan bintang. Malam ini bukan berarti di bawah naungan bulan. Muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para pendengar yang budiman. Arti yang tersirat di sebalik yang tersurat, di sebalik yang tertulis. Malam ini artinya kita dalam keadaan jahil, dalam keadaan tak tahu, tak erti, tak faham, dalam keadaan tidak mengenal Allah. Ini yang dikatakan malam. Gelap hatinya, zulmat hatinya, tertutup hatinya, buta kayu hatinya, jahil hatinya. Malam ini diterjemahkan kepada perkara jahil, perkara tidak berilmu, perkara yang belum sampai ke tahap mengenal Allah. Dia bersolat tidak mengenal Allah. Dia berzikir untuk ingat tetapi tidak mengenal Allah. Dia menyebut nama Allah, tidak mengenal Allah. Ini yang dikatakan malam. Tak ada kena mengena dengan bulan bintang. Tak ada kena mengena dengan gelap cahaya. Matahari tak ada dikatakan malam. Bukan begitu muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para pendengar yang budiman. Itu hanya pembayang, belum maksudnya. Itu hanya kiasan, belum lagi hakikatnya. Hakikat, isi, intipati daripada kiasan malam itu orang yang jahil. Orang yang jahil, orang yang belum mengenal Allah. Ini yang dikatakan jahil, belum alim, belum berilmu, belum pandai, belum tahu, belum mengerti, belum mengenal Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dikatakan malam. Baik, Laila pula. Malam artinya Laila. Bahasa Arab sebut Laila, bahasa Melayu sebut malam. Laila ini artinya malam. Malam artinya jahil. Baik, Qadar pula. Qadar pula orang. Terjemahannya, artinya berbagai-bagai pentafsiran. Tafsiran fiqahnya, qadar ini artinya ketetapan, sukatan, takrif.
jumlah. Itu dikatakan kadar. Dalam maksud hakikat makrifat, kadar ini bukan ketetapan, bukan jumlah, bukan hitungan. Kadar dalam bahasa Arab, bahasa Melayu mengatakan suatu hari yang diperingati. Ini terjemahan bahasa Arab. Yang lainnya artinya suatu hari yang tidak akan dapat kita lupa. Hari yang diperingati. Hari yang tidak akan kita lupa. Selama mana pun kita tidak akan lupa. Selama mana pun kita akan ingat. Ini dikatakan kadar. Lailatul Qadar, malam, dan kadar ini hari yang perhitungan yang kita tidak dapat lupakan. Jumlah yang tidak dapat kita lupakan. Ketetapan yang kita tak dapat sekali-kali lupakan. Hitungan, ketetapan yang kita tidak akan dapat lupakan selama-lamanya. Daripada jahil, malam gelap gulita menuju malam yang tak dapat kita lupakan, iaitu setelah malam mencapai fajar. Setelah malam sampai kepada fajar. Malam sehingga sampai. Jangan lupa perkata sampai. Malam sehingga sampai fajar. Bukan sebelum fajar, sampai fajar. Artinya jahil sampai kepada tahu. Jahil sampai kepada faham. Jahil sampai kepada alim. Jahil daripada tidak mengenal Allah, sampailah kepada tahap mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang dikatakan malam sehingga sampai ke fajar. Jahil sehingga sampai ke berilmu. Tidak mengenal Allah, belajar berpuluh-puluh tahun, sesudah tua, barulah kita sampai ke fajar, sampai kepada tahap mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Hari yang paling kita tidak lupa, iaitu Lailatul Qadar, maksudnya hari yang bertemu Allah, berjumpa Allah, mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kita mengenal Allah, kita tahu setiap langkah kita itu adalah gerak Allah. Setelah kita mengenal Allah, penglihatan mata kita itulah sifatnya penglihatan Allah, pendengaran Allah, gerak Allah, hidup Allah, ada Allah, kudrat, iradat, sama, bahasa, kalam, ilmu, hayat Allah di atas badan kita, tubuh kita ini, kita tidak akan dapat lupa. Sekalipun kita melangkah, kita tak ingat kaki kita sedang melangkah, tetapi sesungguhnya itulah gerak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita memandang anak isteri, memandang bunga-bunga yang berbagai-bagai warna di taman, di rumah, di halaman rumah kita. Kita tak ingat pun mata yang memandang, tetapi sesungguhnya penglihatan kita, basar kita itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama yang kita mendengar itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hayat yang kita pakai untuk hidup itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kudrat yang kita pakai untuk bergerak itulah geraknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak akan lupa selama-lamanya sehingga kita tak ingat yang kita melangkah pakai kaki. Kita tak ingat pun yang kita melihat guna mata. Kita tak ingat pun yang mendengar menggunakan telinga. Kita tak ingat pun kita bercakap menggunakan mulut. Tahu-tahu kita bercakap, tahu-tahu kita melihat, tahu-tahu kita mendengar, tahu-tahu kita melangkah.
betapa ingat kepada Allah itu sehingga tak ingat. Inilah yang dikatakan hari yang diperingati, ketetapan yang kita tak pernah lupa, kadar daripada malam sehingga fajar, daripada jahil sehingga menjadi alim, daripada tidak mengenal Allah sehingga kita mengenal Allah. Inilah muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pengajaran yang kita dapat kutip daripada peristiwa malam Lailatul Qadar. Bukan kata Lailatul Qadar ini tidak akan turun kalau kampung itu ada anjing, kalau rumah kita ada anjing. Maka masing-masing membaling anjing, ya, halau anjing. Sebetulnya bukan anjing kaki 4 yang malaikat takut. Malaikat tak takut kepada anjing babi. Malaikat takut kepada anjing babi yang di dalam hatimu. Hati yang jahat, hati yang bakhil, hati yang kedekut, hati yang berkira-kira nak bersedekah, hati yang menzalimi sesama insan, menipu, mencuri, penagih dadah sana, penagih dadah sini, mencuri harta mak bapak, mencuri menggadai emas isteri kerana penagih dadah. Inilah yang dikatakan muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Daripada kita jahil menuju ke fajar, menuju kepada mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Anjing di dalam hatimu, anjing di dalam dadamu, yang itu yang malaikat takut. Bukan anjing yang kaki 4. Anjing kaki 4 tak kenal pun malaikat. Tak nampak pun malaikat turun. Kenapa malaikat takut kepada anjing babi yang kaki 4? Itu hanya kiasan. Dan Lailatul Qadar ini turun pada malam yang dingin. Bukan dingin suasana. Jikalau kita nak dingin, bagus kita duduk dalam AC, dalam hawa dingin, dalam aircon, sejuk juga. Nak berapa temperature? Nak 18, nak 16, bagi sejuk. Bukan sejuk udara, bukan nyaman udara. Lailatul Qadar ini, mengenal Allah ini, ketetapan Allah ini, hari yang diperingati ini, hari ketenangan jiwamu, dingin jiwamu, dingin yang ikhlas, yang redo, yang sabar, yang tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dikatakan dingin. Air cetek, perigi yang cetek menjadi penuh. Bukan perigi yang ada air. Bukan perigi buta penuh dengan air. Bukan longkang yang cetek penuh dengan air. Bukan sungai yang kering menjadi penuh dengan air melimpah ruah. Bukan air itu. Air ketenangan kita, air kesabaran kita, air keredaan kita. Tidak ada duit pun, alhamdulillah. Sakit pun, alhamdulillah. Ini yang dikatakan ketenangan. Air memenuhi, air ilmunya, air kesabarannya. Hati yang tenang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima apa sahaja ketetapan Allah. Ini yang dikatakan suasana yang dingin, bukan suasana sejuk. Jikalau kita duduk dalam bandar Kuala Lumpur, bunyi enjin 24 jam, mana lagi hari malam 27, 25 tu mak rempit berlumba motor di tengah malam. Apakah Lailatul Qadar takut dengan bunyi motor, dengan enjin motor mak rempit?
Apakah Lailatul Qadar itu takut dengan lampu-lampu Kuala Lumpur yang terang benderang? Jadi orang Kuala Lumpur artinya orang Jakarta, artinya apakah tidak akan mendapat Lailatul Qadar? Kerana selalu terang, tak tahu siang, tak tahu malam Kuala Lumpur, selalu orang ramai, bising. Apakah orang Kuala Lumpur tidak akan dapat Lailatul Qadar? Apakah Lailatul Qadar ini hanya dapat di kampung Bukit Bukau yang dingin, yang tak ada motosikal? Begitukah? Itu muslim-muslimat hanya kiasan, hanya pembayang. Maksudnya balik kepada diri kita. Bukan letak di atas enjin motor, bukan letak di atas anjing babi yang kaki 4. Jadilah begitu saja kod yang dapat saya ingat pada masa ini. Dan penghujung maksud Lailatul Qadar itu adalah apabila kita bertemu Allah, apabila kita berjumpa Allah, apabila kita mengenal Allah, apabila kita ingat kepada Allah. Inilah hari yang mulia, hari kebesaran yang tak dapat kita lupakan. Hari ketetapan yang tak dapat berubah lagi. Tidak akan bergoncang hati kita. Tetap hati kita ingat kepada Allah. Sekalipun dengan tidak sebut. Zikir hati ingat. Ingat ini bukan sebut. Ingat ini bukan lafaz. Ingat ini bukan bilang. Ingat ini bukan menjumlah-jumlahkan buah tasbih. Ingat sebetul-betul ingat itu sehingga sampai ke tahap tak ingat. Itulah yang dikatakan sebetul-betul ingat kepada Allah. Ingat yang tidak akan dapat kita lupa. Kita melangkah, tetap kita berjalan. Kita buka mata, tetap kita melihat. Kita ada telinga, kita mendengar. Yang kita tak ingat pun kita mendengar. Tak ingat pun kita melihat. Tetapi kuasa Allah. Kuasa Allah ada pada melihat, pada mendengar, pada kita berjalan. Sifat Allah ada pada kita mendengar, kita melihat, kita berjalan. Kudrat, iradat, samak, bahasa, kalam, ilmu, hayat Allah itu sentiasa ada. Tak pernah luput, tak pernah tanggal, tak pernah hilang, tak pernah menjauhi kita. Cuma kita ini malam. Kita ini duduk dalam keadaan jahil. Belum lagi sampai ke fajar. Kita tak tahu yang malam Lailatul Qadar ini berlaku di atas kita setiap hari. Tapi dengan syarat Ramadan. Ramadan bukan bulan Mac, bukan pada bulan April. Ramadan itu duduk di atas, bukan di atas bulan bintang di atas langit. Ramadan itu duduk di atas rahmat, nikmat, barakah. Barang siapa yang duduk di atas rahmat Allah, nikmat Allah, barakah Allah, inilah yang dikatakan Ramadan. Ramadan setiap hari, setiap jam, setiap masa, setiap saat, setiap hembusan nafas. Turunan itu Ramadan, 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 Ramadan. Tak ada mengenal 12 bulan, tak ada mengenal 30 hari, tak ada mengenal 10 malam terakhir, 10 malam terawal, 10 malam tertengah, tak ada. Tak ada tengah, tepi, hujung, pangkal, tak ada. Sentiasa rahmat, nikmat, barakah. Sentiasa Ramadan. Tetapi kita apabila sebut Ramadan, ingat bulan Mac hujungnya, awal Aprilnya. Dia ingat pada kalender, bukan ingat kepada Ramadan. Ramadan ini bulan rahmat, nikmat, barakah. Kita buang perkara Ramadan. Kita sebut nikmat, rahmat, barakah. Jadi rahmat, nikmat, barakah apakah berlaku hanya 30 hari? Apakah hanya berlaku 1 bulan? Selepas pada 1 bulan, mana rahmatnya? Mana nikmatnya? Mana barakahnya? Itu makanya apabila kita sebut Ramadan, kita hanya ingat bulan.
Mac, hujung April, awal April kita berhari raya. Tetapi cuba kita sebut, ketepikan Ramadan, ketepikan Ramadan. Kita ingat bulan rahmat, bulan nikmat, bulan barakah. Dan bulan itu pula bukan di atas langit. Bulan di atas diri kita. Diri kita adalah bulannya. Nikmat, rahmat, barakah. Tukar Ramadan pada rahmat, nikmat, barakah. Ramadan maksud nikmat, rahmat, barakah. Jadi rahmat, nikmat, barakah itu sentiasa ada. Setiap hari, setiap bulan, setiap tahun, setiap saat. Apabila kita berjumpa dengan fajar. Sehingga fajar, sehingga berjumpa terang, sehingga berjumpa alim, sehingga berjumpa Allah. Apabila kita berjumpa Allah, bertemu Allah, melihat Allah, mengenal Allah, ingat Allah, inilah yang dikatakan hari yang ketetapan yang tidak pernah kita lupa. Satu kenikmatan, kebesaran, kenikmatan yang tak pernah akan sekali-kali kita lupa. Hari kebesaran, hari kemuliaan, mulia yang sangat-sangat mulia. Tidak terbanding. Hari jadi kita boleh lupa. Hari pernikahan, hari anniversary kita boleh lupa. Hari lahir kita boleh lupa. Tapi kita tidak akan boleh lupa Allah. Kita memandang Allah. Kita mendengar Allah. Allah ini sesuatu yang tak sama dengan makhluk. Inilah Allah. Kalau nak cari Allah, nak cari Lailatul Qadar, cari sesuatu yang tak sama dengan makhluk yang ada atas batang tubuh kita. Dalilnya ada atas batang tubuh kita. Mana Lailatul Qadar? Yang tidak ada perbandingan. Baik, satu lagi sebelum saya lupa. Malam ganjil. Ya, kenapa malam ganjil? Selepas ini saya akan menyambung dalam bab kenapa malam Lailatul Qadar ini turun pada malam ganjil. Ya, di sini sahaja dulu, serba sedikit mana yang terlintas di fikiran, mana yang ingat saya perkhabarkan. Dan akhir kata, sekalipun bulan April akan berlalu tak lama lagi, biarlah kita Ramadankan diri kita sepanjang tahun, sepanjang bulan, sepanjang minggu, sepanjang hari, sepanjang jam, sepanjang masa, sepanjang detik, sepanjang saat, sepanjang hayat kita, kita tetap rahmat, nikmat dan barakah Allah itu berlaku, berlangsung, terjadi setiap saat, setiap masa Lailatul Qadar. Bukan sahaja Laila, tapi Qadar. Qadar ini artinya terang benderang. Laila arti malam, Qadar artinya fajar. Ya, Laila arti malam, Qadar artinya fajar. Laila arti malam, malam arti jahil, Qadar arti fajar, fajar artinya terang benderang, cerah, iaitu daripada tidak mengenal Allah kepada mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi saya bagi tahu, malam iaitu tidak mengenal Allah. Fajar artinya terang benderang. Terang benderang artinya hari mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.